Michelle, ada question lagi tak? Sorry, macam tak ada lagi lah. Apalah. Eh, saya. Macam mana kita nak selesaikan masalah ni? Ini ialah solusi kami. Lukisan ini merupakan satu kursi di mana pelajar boleh meletakkan beg mereka di bawah kursi tersebut. Ini boleh mengelakkan beg daripada kotor dan juga menyebabkan ruang. Bahan yang digunakan untuk kursi ini adalah busa alam. Projek kami menggunakan kabut yang bebas dan plastik sampah dari DIY. Kami juga akan menggunakan bangku-bangku yang telah rosak dari sekolah.